Semua berjalan dengan lancar, alhamdulillah, mesyuarat tadi. Jadi kita semua ready lah untuk perhimpunan besok. Cik, ada tak perbincangan mengenai nasib Tan Sri Muhyiddin dan juga Datuk Seri Syafiq Abdul? Normal, kita cakap pasal apa besok punya persiapan, itu aja. Winding up speech ada tak? Persiapan. Tak adalah, semua normal aja.